issue dia bukan sama ada you have or you don't have the numbers. Kita mesti faham eh, lepas satu membubar parlimen, kita wujudkan pilihan raya umum. Dan lepas pilihan raya umum, selalunya proses yang selalu berlaku ialah parti politik bertanding yang mana dapat kursi lebih. Dan pada saat yang kita berhadapan tu, 2-3 hari tu tak ada siapa yang dapat kursi lebih. Semua lebih kurang. Dan diikuti dengan akta lompat parti, dia tak boleh tolak campur macam tu. Kerana dia satu akta lompat parti, ada berkuat kuasa. Kedua ialah kerana ahli-ahli parlimen belum angkat sumpah. Jadi isu crossing the floor ni, yang orang kata oh, saya boleh pergi tu, sebenarnya tak boleh. Dia tak angkat sumpah, dia belum yang berhormat lagi. Semalam pun kita ada cakap kan, kalau belum M43 tu tak angkat sumpah, semalam kita tak boleh panggil dia yang berhormat hari. Dia masih saudara, cuma dia lah. Jadi saya cuba berikan penerangan kepada dunia digital bahawa bila pilihan raya, pembubaran, kemudian kita bertanding, ada kemenangan dan tiada yang dapat super majority untuk mengukur. Dengan adanya apa ni undang-undang di bawah Perlembagaan Malaysia, ada dia punya guiding principle. Dan juga di UK, United Kingdom, the discussion is absolute dalam memilih Perdana Menteri, which is the leader of the majority, itu satu. Keduanya, dalam kes kita, ada juga undian di parlimen, if you recall. Nah, apa yang saya cuba nyatakan bahawa the question now is not about the how many SD you claim that you have. Because even though you have the SD, definitely there will be a continuous conversation dengan daripada mana nombor ni dapat. 115 minus 74. So you're talking about another 41. Okay, of course, dia kata, well, I can prove. That is facts. That is according to them. Tetapi, we are not dalam macam kata orang apa berhadapan dengan nak, you know, macam you're having a sports tournament, ada rules and guideline. Sebab sports tournament, main bola ke, main badminton ke, main basketball, syarat-syarat dia tertulis, terletak. 1, 2, 3, 4, 5 dia ada kira. Tapi dalam kes kita, bila sesiapa berhadapan yang dipanggil oleh Yang di-Pertuan Agong, dalam perlembagaan, Yang di-Pertuan Agong kena puas hati. Itu yang maksud discussion. Budi bicara tu, dia sendiri kena puas hati. Jadi dalam perkara ni, kalau daripada mula, dia tak ada jumlah mana-mana political party that has more numbers. Dan kedua, Yang di-Pertuan Agong masa dulu tu dah titahkan supaya perkiraan ataupun parti dengan parti bersetuju. Maknanya parti yang kena bersetuju, bukan individu. Jadi dalam hal ni, kalau dia kata, oh parti dengan parti bersetuju, ia mesti tertakluk kepada kerajaan, apa perjanjian disebut sebagai a coalition agreement, post election coalition agreement. Dalam hal ni, you just say well I got the SD. Sebab isu dia ialah SD tu bukan pengukur pada saya lah. Untuk nombor satu saya jawab, I explain to you is the issue about belum angkat sumpah, kemudian aku lompat parti. Kemudian nombor tiga saya kata it's a party decision, cannot be individual decision. Sebab ada anti-hopping law dengan belum angkat sumpah. Dan nombor empat, I think you must also remember, most important ialah siapa yang mendapat sokongan majority is to be tested also dalam parlimen. Now if you are saying to me, well you know, saya ada SD dan sebagainya, then indirectly my next question ialah, are you saying that akta lompat parti yang diluluskan, dibuatkan pindaan pada perlembagaan yang supposed to be berkuat kuasa, ada pihak yang melanggar akta lompat parti tersebut? Maknanya kenapa dia boleh langgar akta yang dia sendiri buat? So that is a question yang saya banyak tanya. Tapi dalam perkara ni, yang saya tekan semalam tu ialah elemen budi bicara tu adalah absolute. Absolute tu maksudnya kan, you cannot question at all. Kalau dia discussion, dia boleh tanya. Dalam perlembagaan kita, dia ada 2-3 chapter, absolute dengan guided. Kalau dia sebelum jadi kerajaan, it's absolute. So dia nak pilih Perdana Menteri. Kalau katakan selepas kerajaan, for example, macam ingat tak dulu kita ada 22 bulan untuk COVID. Dia ada which is an emergency kan? Declaration of darurat. Ada kata, oh, Agong boleh tolak, Agong boleh terima.
Tapi ada juga fahaman undang-undang mengatakan, eh tak boleh, sebab bila kerajaan dibentuk, dia kena menasihati yang di-Pertuan Agong. Itu maknanya guided discussion. Tuanku Agong guna boleh bicara tetapi guided discussion. Itu bila kerajaan dibentuk, emergency, pelantikan, kan? Macam pelantikan ketua wakil negara, pelantikan dinasihati. Itu sebab ayat nasihati ada dalam perlembagaan. Jadi apa yang saya cakap, mesti ada dalam perlembagaan. Saya tak cakap sebab saya orang UMNO dan saya tak setuju. Saya cakap sebagai orang yang faham dan melihat perlembagaan yang tertulis. Itu yang sebabnya saya tweet semalam. Jadi sekarang, PDRM, polis akan siasatlah. Tapi isu dia ialah, pada saya lah, kalau disiasat di bawah Akta Hasutan, pada saya, Akta Hasutan itu ialah satu undang-undang yang sangat tinggi dia punya threshold. How do you explain what is your intention? Adakah niat dilihat sebagai pembelaan dalam Akta Hasutan? Ini is up to the police lah. Saya sebagai Menteri Undang-Undang tu hanya throwing out questions. Saya tak buat keputusan. Tapi bila saya terbaca titah, kenyataan titah Duli Yang Maha Mulia, Tengku Mahkota Pahang, dan saya dimaklumkan bahawa Duli Yang Maha Mulia Sultanah Pahang pun ada tweet, saya rasa sedih lah. Sebab saya ingat masa tu saya pun dah jadi Timbalan Speaker kan, masa yang Tuan Agong tu daripada Pahang. Saya tengok yang di-Pertuan Agong, tuanku tu berapa banyak kerajaan daripada menteri dia kena tukar. Berapa kali kami pergi bagi SD, dah bagi SD, lepas tu dia panggil untuk tanya kami satu-satu. Nak buat apa 100 lebih orang, saya pun. Dia tanya, tuanku tanya, betul ke disokong? Adakah orang getah? Adakah arahan amaran? Adakah? Dia punya duduk tu, dia rajin, dia tanya pelan-pelan. Saya pun tak pernah tengok lah. Dia punya nak sangat menjaga supaya dia tidak melebihi kuasa yang diberi pada dia. Masa tu kerajaan dah dibentuk, kan? Masa tu Mahdi buka Sheraton Mall, dapat pula Tan Sri Muhyiddin. Lepas tu dia pula tanya kami. Lepas tu, pembubaran berlaku. Jadi bila atau lompat parti yang di dulu yang dibuat pindaan dalam pindaan perlembagaan, sebenarnya Akta Lompat Parti itu menyatakan bahawa dia tak boleh lompat, tapi dalam sekarang ni orang kata, oh dah jadi ahli parlimen boleh lompat. Isu dia ialah angkat sumpah sebelum ke selepas angkat sumpah. Itu satu. Keduanya, pada masa saya duduk dalam jawatankuasa yang buat pada pindaan tu ramai-ramai, jawatankuasa parlimen bersama pihak kerajaan yang pembangkang, elemen expulsion tu tak nak dibincang. Dia orang kata expulsion tu kerajaan masa tu kata pada sesi akan datang. Jadi maksud saya ialah, kami sebagai satu parti politik UMNO dan Barisan Nasional, kami membuat kiraan mewujudkan perjanjian. Itu cara kami nak mengikat wakil rakyat kami yang bertanding. Saya tak tahu parti politik lain apa yang dia buat. Jadi maksud saya ialah, kami pun mengikuti lunas-lunas undang-undang. We follow the rules and regulation. Jadi dalam perkara ni, bila saya tengok kenyataan itu dibuat, tak tahulah niat ke tak ada niat ke ada niat. Tapi bagi saya, sepatutnya macam saya ingat lagi masa tu, selepas Sheraton Move kan bertukar kepada Tan Sri Muhyiddin, saya masih ingat Ketua Pembangkang masa tu Perdana Menteri ke-10 lah. Saya ada tanya dia dan dia beritahu saya, bagi pihak PH, dia orang terima keputusan yang tuan aku. Lepas dah putus Sheraton Move tu, Tun Mahathir diganti dengan Tan Sri Muhyiddin. Kemudian Tan Sri Muhyiddin diganti dengan Datuk Ismail Sabri. Saya tanya pada dia sebagai Ketua Pembangkang, saya pula timbalan speaker saja, bila jumpa di parlimen saya tanya, dia kata tak. PH akan menerima keputusan yang Tuan Agong dah buat. Gentleman lah tu. Lepas tu lawanlah masa PRU. Jadi dalam sini komen saya satu je lah, tinggal 2 tahun setengah ke 3 tahun. Lawan je lah. Pasal kita kena bentuk balik kerajaan, saya nak buat undang-undang, kita kena pergi parlimen, masalah ekonomi, kewangan negara. Jadi saya rasa kita lawanlah next election. Tak ada masalah. This is democracy. Itu pandangan saya. Okay.